Kita ikuti pula situasi banjir di Pasir Mas Kelantan. Penduduk terjejas terus mencatatkan penurunan dengan 4 pusat pemindahan sementara telah ditutup. Perkembangannya terus bersama Noralia Ramli di lokasi. Baik, Alia, terima kasih Ivan. Seketika ini saya berada di Kampung Tok Deh Pasir Mas Kelantan bagi berkongsikan keadaan terkini banjir di negeri ini. Dan untuk makluman, jumlah penduduk terjejas banjir di Kelantan ini terus menunjukkan penurunan dengan 4 PPS telah ditutup petang tadi, membabitkan SK Seri Rantau Panjang 2, SMKA Lati, SK Lati dan SK Cicah Tinggi yang sebelum ini menempatkan keseluruhan 2,328 penduduk terjejas. Jajahan Pasir Mas ini merupakan satu-satunya kawasan terlibat banjir di Kelantan ketika ini. Ia menjadikan setakat 7 malam tadi, jumlah penduduk terjejas banjir menurun kepada 3,260 orang daripada 989 keluarga yang masih berlindung di 9 PPS, membabitkan antaranya SK Gual Tok Deh, SMK Baruh Pial, SK Gual Tinggi dan SK Kedai Tanjung. Dalam pada itu, menurut laman public info banjir GPS, setakat jam 7 malam tadi, aras air Sungai Golok di Rantau Panjang masih berada di aras melebihi tahap bahaya iaitu 9.16 meter. Bagaimanapun, penduduk sentiasa diingatkan untuk terus berwaspada. Berikutan, Met Malaysia juga telah mengeluarkan amaran hujan berterusan tahap waspada dijangka bermula esok hingga 8 Disember nanti, di mana kawasan dijangka terlibat di negeri ini ialah Tumpat, Pasir Mas, Kota Baru, Bacok, Macang dan Pasir Putih. Sekiranya setakat itu dulu perkongsian dari Kelantan, kembali ke Angkasa Puri. Alia, terima kasih.